Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ahlan wa sahlan ya Ramadan al-Mubarak. Selamat datang Ramadan yang penuh dengan keberkatan. Alhamdulillah, segala puji bagimu ya Allah. Kami bersyukur kerana diberi peluang sekali lagi untuk bertemu semula dengan Ramadan al-Mubarak, untuk kami melaksanakan tanggungjawab kami sebagai hamba di dalam menunaikan hak-Mu ya Allah. Engkau kurniakan kepada kami Engkau kurniakan kepada kami barakah dan rahmat bagi mencerahkan hati yang pudar, menghilangkan debu-debu dosa yang melekat padanya, mencernihkan kembali jiwa yang selalu berpaling dari syariat, menghilangkan segala karat yang bernanah disebabkan sifat sombong yang tak mengenal siapa Tuhan. Masya Allah. Syukran ya Khalik. Keberkatan ini membongkar segala dosa dan noda. Ruang taubat yang terbuka luas, seluas cakrawala, dua hujung yang tak bertepi. Bekallah diri kami dengan tenaga agar kami dapat mengumpul buah-buah pahala dan bunga-bunga reda yang bakal dipersembahkan di hadapan-Mu ya Allah. Hanya jiwa yang mencintai Tuhannya sahaja yang mampu meredah segala kepayahan dan derita dari segala sakit yang dihadapi diri pada usia yang sebegini. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la rada lima qadaita. Ya Tuhan, ya Allah, tiada siapa pun yang boleh menghalang apa yang Engkau berikan, dan tiada siapa yang boleh memberi apa yang Engkau tegakkan, dan tiada siapa siapa yang boleh menolak apa yang Engkau tetapkan. Subhanallah. Dari Ubadah bin Syamid radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda yang bermaksud, telah datang kepadamu bulan Ramadan, bulan keberkatan. Allah menguncimu, Allah mengujimu, Allah mengunjungimu pada bulan ini dengan menurunkan rahmat, menghapuskan dosa-dosa, mengkabulkan doa-doa. Allah melihat berlomba-lombanya kamu pada bulan ini dan membanggakan kamu kepada malaikatnya. Maka tunjukkanlah kepada Allah hal-hal yang baik dari dirimu, kerana orang yang sengsara ialah orang yang tak mendapat rahmat Allah di bulan yang mulia ini. Subhanallah. Allah berfirman, wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Dan sampaikan berita gembira kepada mereka yang beriman dan beramal saleh bahawa bagi mereka syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Ramadan awal rahmah wa awsatukum maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Dalam hadis lain Nabi SAW memberi kabar gembira kepada kita umatnya, man shoma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan keimanan dan mengharap pahala daripadamu dan mengharapkan pahala dan reda Allah SWT, maka diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari rahimahullah ta'ala. Dalam hadis lain Nabi memberi kabar gembira, faman shamahu wa qamahu ihtisaban kharaja minadz dzunubi
qayaumi waladatku ummuk. Barang siapa yang berpuasa dan salat malamnya dengan mengharap pahala keredaan Allah SWT, maka dia keluar dari dosanya seperti budak yang baru dilahirkan oleh ibunya. Subhanallah. Imam Baihaqi rahimahullah ta'ala meriwayatkan hadis yang bermaksud tidur orang yang berpuasa ibadah, diamnya adalah tasbih, amalannya dilipat gandakan, doanya mustajab, dan dosanya diampunkan. Subhanallah. Kurniaan nikmat betapa besar kepada umat Nabi Muhammad SAW di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Bayangkan betapa hebatnya pemberian Allah kepada kita umat Nabi Muhammad SAW di dalam pada ini, yang mana kita sama-sama mengetahui akan 3 jenis doa yang tak ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, doa orang yang berpuasa sehingga dia berbuka. Yang kedua, doa pemimpin yang adil. Yang ketiga, doa orang yang dizalimi. Subhanallah, kita lihat betapa hebatnya doa orang yang berpuasa. Jadi sama-sama kita ambil perhatian akan apa yang kita dengar ni. Kita lihat nampak pada ni. Banyak lagi kita lihat dalam hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW sabda yang maksud segala amal kebajikan anak Adam dilipat ganda pahalanya 10 ke 700 kali ganda kecuali ibadah puasa. Sesungguhnya puasa itu untukku dan aku akan memberi balasan padanya. Dia telah meninggalkan syahwat dan makan kerana-ku. Subhanallah. Kehebatan pahala ganjaran bagi orang yang melaksanakan ibadah puasa dalam bulan Ramadan. Jadi sama-sama kita ambil iktibar, bersyukur dengan kurniaan nikmat yang begitu banyak daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita melipat gandakan amal ibadah kita pada bulan Ramadan. Banyak amal ibadah yang perlu kita laksanakan, yang mana di antaranya banyakkan membaca Al-Quran, salat berjamaah, jangan tinggalkan salat tarawih berjamaah, dengar tazkirah Ramadan, jangan tinggalkan tazkirah Ramadan, salat duha, jangan tinggalkan salat duha pada bulan Ramadan. Salah satu daripada 7 sunat utama Nabi SAW, salah satu daripadanya salat sunat duha. Hebat salat sunat duha. Jadi dianjurkan janganlah tinggalkan salat sunat duha dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Banyak lagi kita lihat, banyakkan sedekah, infak, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan. Pastikan diri sentiasa berwuduk. Mana mungkin malaikat nak dampingi kita yang kotor. Mana mungkin malaikat akan dekat pada orang yang kotor, orang yang dalam keadaan berhadas. Jadi pastikan diri sentiasa dalam keadaan berwuduk. Salah satu daripada doa mudah diperkenankan oleh Allah SWT, salah satunya diri dalam keadaan suci, bersih. Pastikan tajdidkan wuduk kita sebilang masa. Kita lihat perkara ni. Jangan tinggalkan salat tahajud dalam bulan Ramadan. Kehebatan mukmin terletak pada tahajud ni. Subhanallah. Itu dia kita lihat. Banyak lagi jihad, jihad fisabilillah. Itu dia kita lihat perkara ni. Yang mana jihad, Allah menegaskan dalam Al-Quran, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulih summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Al-Hujurat ayat 15. Sesungguhnya
orang-orang yang beriman hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Kemudian mereka tak ragu-ragu. Mereka tak ragu-ragu dan mereka berjihad dengan harta dan jiwa mereka di jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Itu dia kita lihat betapa hebatnya, yang mana Allah menggambarkan kehebatan orang-orang yang beriman ni. Itu dia kita lihat orang yang beriman hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Kemudian mereka tak ragu-ragu, mereka berjihad dengan harta dan jiwa mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Itu dia kita lihat kehebatan berjihad, lebih-lebih lagi di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Kita lihat yang mana sama-sama kita ambil perhatian. Allah menegaskan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah ayat 183 tu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Takwa adalah anugerah Allah. Anugerah Allah yang padanya datang kekuatan kepada orang-orang yang beriman untuk berhadapan dengan fitnah-fitnah hidup dengan selamat dunia dan akhirat, yang mana kesannya mendalam hingga ke Ramadan yang akan datang. Punyaan nikmat takwa Ramadan panjang kita lihat sehingga ke Ramadan yang akan datang, yang mana hadis diriwayat oleh Imam Muslim rahimahullah taala, salat yang 5 Jumaat ke Jumaat tu, Ramadan ke Ramadan, menghapuskan dosa-dosa di antaranya selagi dijauhi dosa-dosa besar. Itu dia kita lihat hati yang dibersihkan dari dosa dan nafsu dapat dijinakkan apabila berpuasa mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dia, hati manusia menjadi lembut dan takut kepada azab Allah Subhanahu wa taala. Hebat kita lihat punyaan Ramadan Al-Mubarak kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Akhirnya dengan tasbih, farah dan selawat. Subhanallah.